Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat sejahtera dan salam Malaysia Madani Kita bawakan Telahah at UTM untuk episod kali ini Dibawakan daripada Perpustakaan Yuntur Ibrahim Universiti Pertahanan Nasional Malaysia Dan kita bawakan seorang lagi figura Daripada Universiti Pertahanan Nasional Malaysia Untuk berbicara, untuk berbual mengenai buku yang ditulis oleh beliau sendiri. Yang saya masukkan adalah Encik Muhammad Khairi bin Abdul Wahab. Apa ya. khabar Encik? Ha, khabar baik. Terima kasihlah kerana menjemput saya pada pagi ini sebagai panel untuk menceritakan kandungan Buku resipi dan rencah kewangan pada pagi ini Terima, Terima kasih juga kepada Encik Khairi Sebab sangguplah untuk meluangkan masa Saya tahu busy hmm. dengan tugasan harian hmm. Tapi sanggup juga datang hari ini Untuk berkongsi dengan kita mengenai buku Sulung Beliau yeah. Okey sebelum kita cerita tentang buku Encik Khairi sendiri lah yeah. Kita nak tahu sendiri <coughs> uh, Tabiat membaca oleh Encik Khairi sendiri Apa buku yang selalu menjadi kegemaran? Baik uh... Buku kegemaran saya ya. Saya bermula daripada zero. Memang tidak minat membaca lah. Ya. Ini dasar uh, apa yang ini pengalaman saya lah ya. Saya minat membaca ni setelah saya uh, jatuh daripada uh, pengurusan keuangan. Okey. Okay. Uh, kebetulan pada masa tu, uh, saya kalau tak uh, silap saya pada tahun 2008. Saya menyertai satu <coughs> Perniagaan uh, Perniagaan Multi-Label Marketing uh, Okey, saya tak nak sebutlah Syarikat-syarikat uh, mananya Ialah setiap orang uh, Inginkan kejayaan Ingin memulakan uh, Bisnes tanpa modal yeah, Dengan berkecimpung dalam bisnes tersebut Kita sedikit sebanyak uh, Dapat menyimpan uh, Duit Tetapi Mungkin kesilapan tu aa, daripada diri saya sendiri, ya. saya tak ada orang kata basic untuk aa, membuat simpanan dengan cara yang betul. Tetapi aa, setelah saya aa, jatuh ya, daripada kesilapan saya sendiri, saya mulai mencari sesuatu yang mendatangkan nilai tambah kepada diri saya untuk saya bangkit kembali dan maju ke hadapan. Jadi saya terfikir, saya nak belajar uh, melalui uh, kursus begitu mahal. Kadang-kadang sampai yang beratus. So saya dapatlah idea. Masa tu saya nak hidup Saya dapat idea. Saya tak tahulah idea tu uh, apa orang kata dia tu Saya dah rancang ke atau macam mana lah Tapi Dapat ilham tu Aku kata aku Baca buku kot Tentang aa, Macam mana nak menguruskan keuangan Jadi saya pergilah Ke MPH Kebetulan saya duduk di Putrajaya Pada masa tu Di Presin 9 Saya pergilah nah, Presin 9 dengan Putrajaya atau Dengan aa, Apa Dengan Apa namanya tu Di Putrajaya tu shopping mall tu. Saya pergi. Saya pergi, saya tengoklah buku-buku yang berkaitan dengan kewangan. Saya tengok banyak buku Azizi Ali. Azizi Ali lepas tu uh, Donald Trump, uh, Robert Kiyosaki. Okay. Saya tertarik dengan buku uh, apa? Encik Azizi Ali. Dia banyak menceritakan tentang uh, keuangan Bagaimana kita nak menguruskan keuangan dengan cara yang betul uh, Saya bacalah, baca, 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 baca Saya dapat satu ilham pula Daripada aku membaca ni Daripada apa yang ada dalam uh, pengalaman uh, mereka yang menulis buku Apa kata aku menceritakan balik Apa yang aku pernah alami Dan... Uh, Fikir untuk menulis buku tu Jadi itu akan masuk untuk seterusnya lah ke ni so, Tapi sebelum tu sebenarnya untuk pengetahuan semua hmm. aa, Saya terlupa, saya terskip satu soalan Ah aa, aa, Kita silakan. nak tahu background abang Encik oh, Encik Khairi di sini sebenarnya Baik ah, okay. Boleh ceritakan background okay. okay. Saya aa, berasal aa, daripada Sungai Besar Dan saya aa, dilahirkan di Bandar Pusat Jengka Bandar Pusat Jengka hingga 16. Ayah saya seorang peneroka ya. Kami duduk di Jengke 16 bandar pusat selama tempoh a uh, hampir 18 tahun. Selepas itu mak, uh, mak saya sakit. Saya berpindah, saya berpindah ke uh, kampung halaman saya di Sungai Besar Selangor Disitulah saya dibesarkan dengan Diberikan pendidikan yang formal Oleh so, kedua ibu bapa saya lah Masa tu saya berpindah di Sungai Besar saya Darjah Darjah 3 Saya ingat saya Darjah 3 tu di sekolah Seri Makmur Okay Habis sekolah Seri Makmur saya berpindah Masa, Masuk Darjah 4 saya berpindah ke sekolah aa, Kebangsaan Seri Utama jugalah Berdekatan dengan sekolah aa, Apa? Serimakmu tu Habislah aa, sampai darjah Darjah 6 Menyambung aa, pelajaran ke SMK Seri Berdana Opposite saja dengan Sekolah Kebangsaan Seri Utama Habis tamat aa, darjah 5 Masa tu last Tahun 99 tu aa, pakai aggregate Masuk tahun 2000 Dia pakai sijil terbuka Maksudnya saya ni beruntung lah Kiranya student bongsu yang dianugerahkan uh, aggregate masa tu saya dapat pangkat satu, uh, saya ucapkan terima kasih kepada masa tu Perdana Menteri kita uh, Tun Mahade. Uh, mana anak-anak Melayu ni yang dapat pangkat satu uh, dalam SPM diberi beasiswa. Masa tu uh, internet internet ni tak berapa meluas lagi komputer pun tak masa tu juru uh, juruk taip pun ada apa mesin taip uh, uh, komputer ni kurang lah ada ada tapi semua pakai mesin taip masa tu surat rasmi ke apa ke baik yang itu apa uh, yang lain lah okey saya uh, dapat uh, menyambung pelajaran ke politeknik saya, dulu saya minat nak masuk maktab. Okay. Ha, sebab saya ni minat mengajar sebenarnya. Naluri uh, dalam diri saya ni, saya suka berdamping dengan seseorang, dengan sesiapa saja. Dan suka memberi kata-kata yang boleh mendatangkan semangat pada mereka. Uh, itu naluri yang ada pada diri saya lah. Tapi ialah, rezeki Allah tu, Allah tahu di mana tempat kita sebenarnya. Allah dah aturkan sebenarnya tu. Saya masuk di politeknik saya ambil uh, kursus teknologi maklumat. Uh, saya start tahun 2000 sehingga tahun 2003 saya habis. Mas kata silap saya lah ya. Saya remind balik. Mas 2003 saya habis. Uh, itu sajalah. Kalau okay, kalau di UPN apa juga awak? Okey, di UPNM. Okey, baik. Di uh, UPNM saya start bekerja di UPNM pada tahun 2019 2019. Ha, 2019 sehingga kini dan jawatan saya di UPNM adalah seorang driver ya boleh perkara kita kita boleh lihat kita bawakan individu dari pelbagai lapisan untuk kita memberi inspirasi kepada inspirasi kepada pembaca kita kepada penonton kita dan hari ini kita bawakan seorang sebenarnya saya kagum dengan uh, Encik Khairi ni sendiri dia walaupun berjawatan pemandu kenderaan tetapi untuk pengetahuan semua beliau telah pun menghabiskan pelajaran dan peringkat master peringkat sarjana dan saya dapat tahu Cik Khairi akan menyambung seterusnya di peringkat seterusnya di peringkat PhD Insya Allah doa sama-sama lah semoga apa yang saya usahakan ini bukan untuk diri saya tapi untuk umat jadi, jadi kalau kita tengok sini Uh, itu kegunaan baca betul bang yeah. Uh, membaca tu dapat mengubah kehidupan seseorang uh, okey kan kita kepada yang ditulis uh, okey sebelum kita fokus pada buku ni kita kita dah tadi cik ai cerita bahawa me pernah mengalami masalah kewangan betul ya. itu adalah cabaran hidup cik ai ya. ujian yang telah berlaku ya. Dan saya percaya itu juga yang telah membuatkan Cik Khairi untuk berkongsi Kata berkongsi dengan pembaca, dengan masyarakat yeah. Mengenai pengurusan kewangan itu sendiri yeah. Okey. Bila sebenarnya bermulanya Mungkin boleh cerita tahun bila kan Cik Khairi ini tercetusnya idea untuk membuat satu buku -hmm. Okay. Berbalik kepada cerita saya pada awal tadi ya okay yang menyatakan saya ni uh, ilham untuk uh, menjadi seorang penulis uh, selepas saya jatuh daripada kegagalan saya mengurus uh, keruangan saya bermula pada tahun dua tadi 2008 ya 2008 tu saya dah menulis tak menulis masa tu tak ada komputer pun saya tak pakai masa tu laptop saya tak pakai lagi saya pakai kertas A4 saya menulis Mula dengan cerita saya sendiri saya menggunakan pen di situlah saya mengeluarkan idea saya start macam mana saya bermula uh, join business MLM tu tadi macam mana perjalanan dia ya yeah. lepas tu uh, mengapa boleh saya terjerumus uh, ke lembah orang kata bukan salah uh, business tu salah diri sendiri macam mana saya mengaturkan Uh, perjalanan saya uh, kehidupan saya dalam mencorakkan uh, orang kata bisnes tersebut saya ada downline ada tapi saya ni itulah kata tadi kalau kita salah mengurus itulah akibatnya uh, uh, saya menulis lepas tu saya bagilah kepada arwah isteri saya uh, uh, apa kertas yang saya tulis tu supaya dia lain Masa tu saya tak ada komputer Saya tak beli lagi laptop tu Dia Dia kerja sebagai seorang nurse Dia menulis surat balik kerja Dia, dia, to dia tolong type Tolong type Lepas tu Dia tunjukkan kepada saya Dia tunjukkan kepada saya Saya rasa Benda tu perlu diperbetulkan Saya buatlah Saya tikkan dekat sebelah tu Apa yang perlu diperbetulkan Yang dia buat Uh, tercipta terciptanya lah buku ni Uh, Berapa lama dia ambil masa? ambil masa uh, Saya ambil dalam tempoh 2 tahun 2 tahun Sebab saya sebut dengan driver ni kerja Walaupun teng tengok driver tu pegang steering Sebenarnya dia Nak kata rushing tu tak rushing Tapi memang busy uh, Turun naik turun bas naik bas Turun bas naik bas Sebab kita kerja trip dari situ lah saya nak tanya Dari mana abang dapat masa tu untuk menghasilkan buku oh, Okey baik, itu soalan yang saya memang sekali Okey saya sebenarnya saya masa saya tu saya uruskan sendiri Okey saya kerja saya sebagai seorang uh, driver uh, pemandu bas Di Cyberjaya, saya bekerja di Cyberjaya pada masa tu saya Bekerja di Cyberjaya pada tahun uh, 2012 Eh, 2010. 2010 masa tu saya uh, kerja di Mon Kiara sebagai uh, cabin crew. Cabin crew bus. bas uh, bus tu trip dia pergi ke Singapura. Pulang balik lah. Uh, pergi dan balik. Lebih kurang dalam 10 jam lah. Okay. Masuk tahun 2014. Uh, masuk tahun 2014 Kau tak silap saya Saya Bawa bas saya berjaya Oh, shift, ada dua shift masa tu uh, uh, Saya berjaya ni uh, Bawa uh, pekerja uh, Syarikat international Diorang ni kerja 24 hours uh, Tapi ada dua shift lah Dan uh, bas pun beroperasi 24 jam Cuma driver saya ikut shift juga Baik. Kalau katalah saya uh, Kerja pada waktu malam Okey, Saya start kerja pukul 6.30 sampai pukul 6.30 pagi besok. Jadi, ya. okey, 12 jam. Habis tu, saya balik. Saya mandi, saya breakfast apa semua. Pukul 8.30. 8.30 saya ambil masa dan lebih kurang dalam 1 jam ke 2 jam semejorit menulis apa yang perlu saya tulis saya tulis lah idea tu sebab pagi tu memang fresh, otak tu fresh Cuma tidur je, kadang-kadang tidur Nak nunggu uh, uh, penumpang tu, ha, ambillah uh, syuri tidur kat situ lah Balik tu uh, saya buat lah Pukul 10, saya tidur Saya tidur, uh, lepas tu uh, bangun untuk solat apa semua Lepas tu saya tidur balik Sampai pukul uh, 5.30 Saya preparation untuk apa semua, untuk saya pergi kerja Itulah rutin saya Sampailah saya dapat menyiapkan buku ini Jadi buku ni disiap sebenarnya sebelum abang bekerja di sini yeah. lagi? Ya di Ya nah, Cuma saya tak tahu dekat mana saya nak nak terbitkan buku saya ni Mungkin-mungkin ha. okay, okay, okay. itu ada satu soalan yang menarik juga ya. Yeah. Kenapa pilih UPNM? Apa nak ambil UPNM untuk terbitkan buku ni? Baik Sebab saya bekerja di UPNM So saya ada platform hmm. untuk saya Uh, apa, hantar Saya punya uh, Manuskrip ni pada pihak penerbit uh, Teman -teman. Lagi satu Bila uh, saya hantar Ke pihak penerbit UPNM Saya mengeluarkan idea sahaja Dan semua diuruskan oleh pihak Penerbit Okay, itu satu kelebihan lah kepada yeah. Staff-ta kepada pelajar Mungkin pelajar-pelajar warga UPNM Yang berminat untuk menulis Dan boleh menghantar manuskrip Pada UPNM yeah. Ya yeah, saya amat alu-alukan kepada Warga UPNM Sama ada staff ataupun student Yang mana ada pengalaman Untuk dikongsikan Bukan untuk diri sendiri Tapi untuk kita di Akhirat besok Sebab uh, Kita uh, Bila seseorang anak Adam ni yeah. uh, Mati Bawa tiga sahaja anak yang soleh, uh, sedekah jariah dan ilmu yang bermanfaat. Betul. <laughs> okey kita dah masuk. Yang pertama sebenarnya kita dah campur aduk sebenarnya itu tak, kita apa, kita. tak apa, tak apa Jadi tapi kita sekarang nak cerita pasal buku Resipi mm. dan Rencah Kewangan Yang mm. ditulis oleh Mama Khairi Abdul Wahid tu kita punya panel pada hari ini mm. sendiri. sendiri Ditebitkan oleh penerbit UPMM pada tahun 2021 yeah. okay, Kalau kita tahu sini ada beberapa chapter lah Beberapa bab yang merangkumi Berkaitan dengan pengurusan kewangan okay. Kita tahu sinopsis buku ni Okey nak boleh uh, cerita tentang sinopsis buku ini. Baik. Buku ni okey uh, merangkumi uh, tentang perbelanjaan, tentang kegagalan uh, orang yang dah berjaya asalnya. Bagaimana mereka boleh jatuh. Ada terkandung dalam buku ni. Lepas tu bagaimana caranya kita ni seba, uh, sebagai uh, Individual Bukan kita menguruskan diri kita saja. Kalau kita keluarga, kita menguruskan keluarga kita Kita merangkap sebagai menteri Menteri keuangan Bukan saja kita menjadi menteri kabinet Untuk menguruskan keuangan Sebagai menteri keuangan Tetapi kita menguruskan untuk diri kita dan juga keluarga kita Dalam ni banyak saya uh, ada tulis ya Macam mana kita nak merancang uh, Dari mula uh, kewangan kita Lepas tu ada cara kita nak uh, Buat uh, Menggunakan buku 35 Saya ada tulis dalam, ni Macam mana kita nak, nak catit uh, Dari mula Untuk uh, hari ke hari tu Dia ada bagi panduan dekat situ lah Itulah sinopsis yang ada dalam ni Yang untuk orang kata Untuk kebaikan bersama lah saya tengok juga dia sangat bermakna, kita boleh nampak ada beberapa contoh-contoh juga diberikan. Ya, ya berapa untuk borang-borang rikasan Semuanya adalah yang sebenarnya boleh digunakan oleh pembaca-pembaca Ya Ok Dah tak banyak-banyak pak? Baik Pak mana yang pak rasa? Saya dah panggil abang ke nak panggil Encik? Ya, ha, Alamak ya. mana-mana pun <laughs> tak apa boleh boleh Sebab itu biasa kalau tak ada jom ke Saya ada tidak formal saya panggil abang Tapi pada ha, ya. hari ini Terpaksa twist kepada cik, kadang-kadang dia kadang -kadang ada macam tersilap Baik-baik, tak apa, okay. saya ni orang kata uh, fleksibel Mana-mana sahaja Kita takut mungkin ada penonton akan rasa kejap abang, kejap cik Eh tak apa, <laughs> tak apa, Ik ikut mudah uh. Okey. bab mana yang rasa susah untuk diceritakan? Ya, yeah. hmm. bab mana ya? Yeah, Okey. bab yang paling susahlah untuk diceritakan bab bajet Bab bajet Ah, sebab bajet ni tak semua orang boleh bajet, buat bajet. Ha. Ah, Okey, kalau bajet ni ada setengah orang kalau sebut pasal bajet, ish, aku malas nak, nak, nak cerita tentang bajet ni sebab bajet aku kadang-kadang lari. <laughs> sebenarnya bajet ni mudah sebenarnya. Kalau kita tengoklah uh, ah, dari segi ah, kerajaan dia, kita balik pada Corak pemerintahan Yang berkaitan dengan bajet untuk ujung tahun eh, Bulan 10 Tahun ni bulan 10, tetap tahun ni bulan 10 Kita ada bajet untuk uh, kewangan negara Menguruskan uh, negara ya. Macam tu juga uh, dalam kehidupan kita Mesti ada bajet, kalau tak ada bajet Kita tak boleh nak merancang ha, Itu kata tadi, bajet tu penting sebenarnya Kita, bila kita ada Bajet, kita dapat Mencorakkan, okey dalam satu tahun ada dua belas bulan. Dalam dua uh, belas bulan tu, okay, kita ada berapa hari? Tiga ratus enam puluh hari. Jadi tiga ratus enam puluh hari itu, kalau kita buat budget yang sebetulnya tak ada orang kata kita ada masalah kewangan Wa imah kita, anggota pelaksana pun kalau kita betul betul ikut peraturan, bagaimana untuk merumuskan kewangan tak ada orang kata yang bankrap ke yang muflis ke yang tak cukup perbelanjaan ke tiap-tiap bulan tiap-tiap bulan ini sebelum hujung bulan dua minggu kadang-kadang dua minggu dah habis habis sebab apa uh, kehendak melangkaui keperluan ayu kata tadi dalam buku ni ada orang kata carta uh, apa eh uh, uh, apa goslo Nah, yang yang menceritakan bagaimana hierarki keperluan dan kehendak tu jadi kalau berpandukan kepada itu, insya Allah kita boleh merancang sebenarnya kewangan kita. Kalau gaji kita gaji kita seribu lima ratus, takkan kita berbelanja seribu lapan ratus? Jadi kita okay, dah berbelanja tiga ratus lebih. Ada tiga ratus. Jadi situlah kita tak ada dapat orang kata sampai bila-bila duit kita tak akan cukup. Bajet tu berada di chapter kedua yeah. ha, Dan tu ada bajet dengan kehidupan, macam bajet, angka untuk berbelanja dan banyak lagi lah Kita yeah. masuk ke lihat dari bawah, jangan mendongak ke atas Ya, yeah, betul <laughs> <laughs> Bagus <laughs> okay. Kita dah tahu, yang, tapi pak yang paling disukai bab apa? Oh. Ketua bajet Bap, juga Dia tak, tak, tak <laughs> Bab yang saya suka adalah tindakan dan langkah-langkah yang betul dalam pengurusan keuangan Macam saya ceritakan tadi lah kalau kita tak betul caranya kita menguruskan keuangan Sampai bila-bila kita akan kita pun itu saja. Memanglah kadang-kadang kita nak merasai uh, Apa yang orang rasa Tapi kita kita kena ukur uh, di baju sendiri Badan kita di baju kita sendiri uh, Takkan badan kita kurus kita pakai baju, baju yang besar Tak sesuai, tak tak boleh orang nampak macam itulah So, yang sebaik-baiknya rancanglah Bertindaklah dari awal Kalau rasa kita ada kecelaruan menguruskan keuangan Belilah buku tentang keuangan Janganlah kita ada masalah keuangan Kita beli buku resepi masakan uh, Jauh lah tajuk dia uh, Memang tak kena tajuk dia Jadi uh, kita, Saya nak beritahu Setiap orang ada masalah Jangan lari daripada masalah Cuba selesaikan masalah Sekiranya kita lari daripada masalah Seribu masalah yang akan datang Betul. Okay, kalau orang nak dapatkan buku ni, boleh hmm. mana? Okey. Kalau nak dapatkan buku ini, boleh datang di uh, pada pihak penerbit UPNN dan juga di Shopee. Taip sahaja dekat search tu, resepi dan rencah kewangan dia akan keluar lah. hmm. Tapi dia akan keluar bersama dengan resepi masakan apa semua. Uh, <laughs> itu uniknya buku ini. Kenapa dia, dia resepi dan rencah? Okey. Dalam kehidupan kita, kalau kita nak membuat satu contohnya macam bajet tadi ya mesti dia ada rencah dan juga mesti dia ada uh, resepi dia Apa yang perlu ada Apa Aku perlu per pergi kursus Aku perlu uh, beli buku Dan berbagai lagi sumber yang boleh mendatangkan manfaat Untuk urusan keuangan kita okay. Dan juga kalau macam warga UPS ni Kalau nak, nak pinjam Boleh pinjam di ya, uh, Perpustakaan lah okay. Berada yeah. di RS1 okay. <laughs> uh, okay. Kita kita nak ke dekat lah. okay, Baik. Apa harapan anda untuk buku ini sendiri? Okay. Harapan saya kepada uh, apa pendengar yang melihat ini. Ya. Buku ini bagus untuk anda semua kerana dalam buku ini banyak kisah liku-liku kehidupan saya dan contoh-contoh mereka yang telah berjaya boleh jatuh. Semua merangkumi dalam buku ini dan juga bajet uh, langkah-langkah buat bajet dan juga uh, <coughs> Perbelanjaan harian boleh dicatat Dan contoh-contoh uh, untuk perbelanjaan Boleh uh, tengok pada contoh-contoh yang ada dalam buku ini Supaya apa yang terkandung dalam buku ini memberi manfaat kepada kita semua Cubalah buku ini, insyaAllah sekurang-kurangnya dapat membantu kepada mereka yang ingin bermula Okay. jadi ni Abang sebagai penulis Ya yeah. Apa perancangan Abang untuk masa depan? Okay, Bukan ada buku lagi yang yeah. kami terbitkan? Ada buku kedua saya selepas buku ini adalah buku langkah bagaimana menjadi seorang pekerja yang cemerlang. Saya bukan buku yang saya tulis ni bukan semuanya teori tak. Ini adalah berdasarkan peng, observation daripada apa yang saya saya lihat. Lepas tu apa yang saya pernah lalui. Saya bukukan dalam buku tu. Bukan bukan orang kata omong kosong. Apa yang ada dalam tu adalah bukti itulah diri saya sebenarnya. Besi pemakian, Yes, segi selama, yes. betul untuk dibaca oleh semua. Uh, buku tu dah terbitkan belum? Wah, uh, telah dilulus tingkat print sahaja untuk diterbitkan. Oh, Insya-wallah kalau tak tahun ni tahun hadapan. insya Allah, dalam uh, bulan hadapan keluar. Oh, bulan hadapan. Yeah. Okey Mungkin lepas ni kita boleh jumpa lagi insya Allah, ah, untuk boleh. untuk merungkai tentang buku, buku tersebut. Boleh, boleh. Okey, yang terakhir. Yeah. Kita nak abang beri kata-kata untuk program telah akhir sendiri. Baik. Saya nak bagi satu je kata uh, apa uh, rangka iaitu Tiada lift untuk uh, sampai ke puncak kejayaan. Perlu melangkah melalui tangga. Itu sahaja. Dan itu okay? tak ada. Lift. Tak ada maksudnya tak ada cara yang paling mudah. Yeah. Semuanya kena ada ada kesusahan. Dia. Tetapi yeah. dari setiap kesusahan tu di akhirnya ada kemanisan. Yeah. Okey itu saja daripada kami untuk telaah kali ini kita kasih kepada uh, abang Muhammad Khairi Abdul Wahab Ah uh, sungguh untuk datang ke sini berkongsi dengan kita berkenaan dengan buku beliau dan saya kata sebelum ta uh, tadi uh, kepada warga IPNSTD yang ingin meminjam uh, boleh pinjamnya di fokus yang iaitu Ibrahim di aras bawah di chef HD179 Okey, sekian so saya daripada kami. Wabillahi taufiq wa Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan jumpa untuk episod seterusnya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.